Okay, terima kasih masih lagi bersama dengan saya di Awesome Machine Channel. Alright, hari ini saya nak share sikit tempat indoor shooting range dan boleh juga dapatkan barangan-barangan memanah di Shah Alam . Iaitu hari ini saya nak terjah sikit dekat ni dia Furqan Archery. Alright, so mari kita jumpa orang di Furqan Archery. So saya dah masuk ke dalam range indoor Furqan Archery. Basically dia punya view dia macam ni. Alright. So nak kat belakang saya ni. Alright, target. Dia punya target. Kita tengok sikit dekat. Memang awesome sebab apa? Oh, padu size pun besar, 125. Giant size. Target. Dan range ni daripada target ke hujung sana, right, range yang paling jauh boleh shoot, okay, ni 5 meter, right, ni 10 meter, okay, kat bawah ni 10 meter, okay, maksimum 18 meter, okay, 18 meter indoor range korang boleh shoot, korang boleh belajar. Tapi first tarikan yang best bila saya masuk je range ni, ni dia background ni. Saya rasa macam Hollywood punya background lah. Cantik je. So kalau nak buat video live ke apa, background Furqan Archery, memang cun, sangat cantik, sangat cun. Right, memang cun lah. So atas ada logo-logo brand-brand archery yang terkenal. Okay, so basically ni range yang kita ada. Kita ada lebih kurang 6. Okay, Furqan Archery ada 6 lane. Boleh gunalah, optimiskan semua. Kat sini ada koleksi bow, recurve. Alright. So roller snake bow, ni my favorite bow. Roller snake bow memang shock pakai. Untuk beginner memang saya recommend pakai roller snake. Okay, kalau anda nak invest, first time nak invest, gunakanlah roller snake bow. Sebab dia tahan lasak, tahan dry fire. So kalau memang anda first time nak memanah, biasalah dry fire tu akan berlaku. Macam-macam perkara-perkara yang belum anda cakna ataupun belum alert akan berlaku, macam-macam kemalangan kecil yang menyebabkan risiko pada bow. So kalau guna roller snake memang tak ada masalah, semua akan okey. Okey, ni bahagian office Furqan Archery, koleksi-koleksi recurve dan juga bebo. Okey. Alright, satu lagi yang paling kita akan nampak dekat bahagian atas Furqan Archery ni ada banyak ni dia. Yeah, pencapaian-pencapaian, medal-medal ni ada. Furqan Archery ni bukan main-main . Mereka ada coach, mereka ada team yang sangat awesome. Yang kalau anda nak belajar pasal memanah, boleh datang di Furqan Archery di Shah Alam. Okay, saya just nak perkenalkan dengan anda antara coach yang ada dekat Furqan Archery. Jom kita kenal kat sana. Okay, first kali kita perkenalkan coach kita yang pertama di Furqan Archery. Okay coach, boleh interview sikit? Okay, saya coach Faiz. Kepakaran saya sebenarnya di dalam bidang recurve. Jadi kepada anda nak belajar recurve, bolehlah datang ke Furqan Archery. Dan sebenarnya Furqan Archery semua cover jugalah, macam traditional kan, kompang pun ada. Jadi kepada anda di luar sana nak join Furqan Archery sekitar Shah Alam, datang guys. Alright, memang cun. Okay, orang Shah Alam jangan lupa datang dekat Furqan Archery. Okay coach, boleh explain sikit kat belakang ni, ini tempat maintenance ni. Oh, macam-macam tools yang ada ni. Ini semua kalau anda nak potong arrow, nak pendek, nak panjang, panjang tak boleh lah. Pendek boleh. Kalau dah potong tak boleh tumbuh. Nak buat tali. Nak buat tali boleh. Okay, nice. Nak repair aero, semua boleh. Semua kelengkapan yang ada kat sini semuanya cukup untuk buat semua itulah. Datang tau. So memang kalau tengok dekat belakang ni, semua alat-alat ataupun tools yang basic untuk maintenance semua lengkap ada kat sini.
Okay, advance pun ada, untuk kompa pun everything ada. Okay, kalau nak baiki tali ataupun nak baiki vein ke flashes pun boleh. Ha, nampak tu ada flashing jig, semua lengkap lah. Okay, coach juga ada jual barang eh, barang-barang. Barang pun kita ada jual. Alright. Okay, barang traditional, TheraBand, Ricoh punya equipment, semua ada kat sini. Memang terbaik. Dengan harga yang berpatutan. Ha, yang tu yang penting. Okay, nice. Alright, so kalau anda yang memang nak dapatkan barang-barang pun boleh juga order eh. Ya, boleh order. Saya perasan coach pun Fulcon actually ada buat live lelong eh. Ya, lelong pun ada. Okay, kita kat Shopee pun kita ada, Lazada pun ada sebenarnya. Okay, nama kedai? Fulcon Archery. Okay guys, nice. So jangan lupa singgah ke Shopee dan juga Lazada, Fulcon Archery. Kat situ pun boleh order, lagi senang lah. Kita pun akan jimat coach shipping kan, coach? Tambah PKP sekarang ni, shopping lah, apa lagi. Alright, jangan lupa. Yes. Okay coach, thank you sharing. Okay, bye. Alright. Okay, seorang lagi adalah orang penting dan orang kuat dalam Fulcon Archery. Okay, kita akan berkenalan dengan coach seorang lagi ni. Tapi apapun, kita akan tanya background pasal Fulcon Archery. Okay, coach, apa khabar? Baik, alhamdulillah. Boleh perkenalkan diri coach? Okay, nama saya Syukri. Juga boleh dikenali dengan Syukri Sapian lah. Okay coach. Boleh share sikit lah maklumat tentang Fulcon Archery ni. Okay. Bila ditubuhkan, macam mana ianya bermula dulu? Okay, pada awalnya kami bermula sebagai kelab memanah sekolah lah. Untuk sekolah Fulcon. Okay, kemudian kami expand, kami berkembang dan bermula daripada tahun 2015. And then sehingga sekarang kami telah mengasaskan akademi memanah, akademi sukan memanah Fulcon, yang mana kami tumpukan pada recurve, kepada compound, kepada bebo dan juga traditional pelan-pelan kan. Asasnya memang kami bermula dengan recurve. Ah, okay. Tapi idenya daripada awal adalah involve dengan sekolah eh, aktiviti memanah betul. Di sekolah. Betul. Okay, baik. Sikit je coach, sekarang ni macam mana aktiviti memanah time PKP ni? Ini soalan ni memang mencabar sikit lah. Sebenarnya keadaan sekarang ni memang saya rasa memang semua orang pun sama. Memanah antara aktiviti yang sukar untuk dapat kebenaran. Kan? Jadi apa yang berlaku ialah ada aktiviti-aktiviti tertentu kami terpaksa berhentikan sementara waktu, dan insyaAllah kita dalam ada juga yang secara online. Terbaik okay. Online. Okey, baik. Apa-apa pun memang sekarang trendnya adalah semua benda online. Betul. Cuma disadvantage-nya kita tak pegang lah. Ya, betul. Tapi at least kita dapat belajar sesuatu. Betul. Tapi bagusnya tentang online, kita boleh belajar daripada mana saja. Daripada mana saja. Kami di Shah Alam, anda mungkin di Perlis. Anda mungkin di Johor, di Sabah, di Sarawak ataupun betul, di mana-mana saja. Paling-paling tidak, pelajar sama ada kanak-kanak ataupun dewasa akan dapat belajar asas kepentingan contohnya dari segi form, fitness, mental, winning strategy kan. Jadi perkara-perkara asas tu sebenarnya boleh belajar secara online. Betul betul. Dan yang paling penting sekali adalah safety. Ya betul. Paling mustahak. Itu pun boleh belajar, insya-Allah boleh belajar secara okay, online. Okey. Baik, apa pun coach, saya ucapkan semoga berjaya. InsyaAllah. Insya saya dengar ada online course kan yang akan launch tak lama lagi. InsyaAllah. Okay. So bagi korang yang nak belajar pasal memanah, InsyaAllah nanti Fulcon Archery akan launch satu program online. Kita tunggu dan lihatlah. InsyaAllah. Okay. Alright. Thanks coach. Jumpa lagi. Thanks. Bye.